Assalamualaikum. Welcome to City Motorsport Channel YouTube. So guys, hari ni Umar nak santai-santai aje. So apa yang kita ada untuk review konten kita pada hari ni, kita ada Range Rover Sport tahun 2016. Kita dah buat conversion to SVR facelift 2 liter. Tapi customer ni dia maintain, so ni adalah front hood bonnet pre facelift. So dia tak nak convert bonnet kepada bonnet SVR facelift. So apa yang kita nak convert, kita convert front bumper, front projector headlamp, facelift kita dah convert. Lepas tu side skirt di bahagian tepi, fender pun kita dah convert, skirtle fender. So ni ada SVR facelift fender guys. Lepas tu side skirt ni kita dah convert. Memang garang kalau pre facelift model kita convert kepada facelift, memang akan garang. So kita boleh buat macam-macam. Belakang adalah rear tail lamp facelift. So facelift rear tail lamp macam ni, kau tengok dia dalam merah ni, so dia ada 4 mata. So ni adalah facelift rear tail lamp dengan rear bumper with rear diffuser. Kita dah convert facelift SVR guys. Jadi kalau korang adalah owner-owner Range Rover kat luar sana, ada model lama nak convert ke model baru, so korang boleh terus datang ke City Motorsport Bandar Sunway. Thank you for watching. So boleh follow City Motorsport juga di IG dan YouTube. Stay tuned with us.